Okay, salam sejahtera, selamat uh, tengah hari Saya ada dua perkara yang saya nak maklumkan melalui sidang Media pada hari ini Yang pertama berkenaan dengan uh, Pemohonan subsidi Petrol RON95 Budi 95 Untuk warga negara Malaysia yang, yang mengambil lesen memandu Singapura Kementerian Pengangkutan Amat prihatin terhadap maklum balas Daripada warga negara Malaysia Yang bekerja di Singapura Berkenaan dengan pelaksanaan Budi 95 khususnya mereka yang terlibat dalam sektor perkhidmatan seperti pemandu bas, pemandu perkhidmatan sokongan dan pekerja operasi. Untuk makluman, menurut Peraturan Presiden Pemandu Malaysia dan Singapura, seseorang pemandu hanya dibenarkan untuk memiliki satu desin memandu sahaja, iaitu sama ada desin memandu Malaysia ataupun desin memandu Singapura. Oleh itu, warga negara Malaysia yang bekerja di Singapura, khususnya warga di negeri Johor, terutamanya dalam sektor yang melibatkan tugas pemanduan terpaksa melepaskan lesen memandu Malaysia untuk mendapatkan lesen memandu Singapura. Walaupun mereka berstatus warga negara Malaysia, menetap di Malaysia, di Johor Bahru dan memiliki kenderaan motor berdaftar di Malaysia yang digunakan dalam negara kita. Bagi membantu Kementerian Kewangan menilai dan mempertimbangkan permohonan daripada kumpulan ini, MOT melalui JPJ telah menyediakan laman web khas bagi membolehkan individu terlibat mendaftarkan permohonan subsidi Budi 95. Semua permohonan yang diterima akan dikemukakan kepada MOF untuk penelitian dan pertimbangan kelayakan selanjutnya. Perkara-perkara yang akan dipertimbangkan bagi permohonan adalah seperti berikut. Pemohon merupakan warga negara Malaysia. Lesen memandu Singapura yang masih sah tempoh dan status permit pekerjaan di Singapura. Bagi warga negara Malaysia yang mempunyai lesen memandu Singapura tetapi tidak lagi bekerja di Singapura atau tidak lagi tertakluk kepada keperluan peraturan domestik Singapura untuk memegang lesen mereka, mereka boleh memohon semula lesen memandu Malaysia dengan terlebih dahulu membatalkan LMS melalui prosedur sedia ada di Singapura. Pemohonan mendapatkan semula lesen memandu Malaysia boleh dibuat di mana-mana pejabat JPJ berdekatan Setelah disahkan bahawa tiada sekatan, penggantungan ataupun sabitan dikenakan terhadap lesen memandu Singapura tersebut oleh pihak berkuasa Singapura. Laman web permohonan subsidi Budi95 bagi individu terlibat boleh diakses melalui www.budi95licensesg.jbjj.gov.my mulai esok iaitu 16 Oktober 2025. Pemohon boleh menyemak status kelayakan masing-masing melalui laman web rasmi Budi95 di www.budi.95.gov.my selepas 14 hari daripada tarik penghantaran pemohonan mereka. Untuk makluman, pertimbangan akhir ke atas setiap pemohonan adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Kewangan berdasarkan semua syarat yang telah ditetapkan di bawah Program Subsidi 95. Peraturan yang menetapkan Budi95 adalah hanya untuk kenderaan yang didaftarkan di Malaysia. ...masih dikekalkan iaitu walaupun mereka uh, mengambil desain memandu Singapura tetapi kenderaan itu mesti adalah kenderaan yang berdaftar uh, di negara kita iaitu dengan nombor plate Malaysia. Kalau mereka memandu kenderaan asing ataupun nombor plate Singapura maka mereka tidak layak untuk uh, mengep, mem, uh, menggunakan uh, RON95. Jabatan ini berharap langkah ini dapat membantu memudahkan urusan warga negara Malaysia yang bekerja di Singapura agar turut mendapat pertimbangan sewajarnya dalam pelaksanaan program subsidi bahan api negara. Kita membuat pertimbangan khas ini kepada kumpulan warga negara Malaysia yang bekerja di Singapura ini kerana secara praktikanya kita tahu terutamanya di Johor Bahru hampir 200,000 rakyat Malaysia yang berulang-alik antara Johor dengan Malaysia setiap hari. Dan uh, Johor dengan Singapura setiap hari uh, Dan mereka ini ada ramai yang bekerja dalam sektor perkhidmatan di Singapura Tetapi mereka menetap balik ke Johor Bahru pada sebelah malam Dan kemungkinan besar mereka masih memiliki uh, kenderaan masing-masing uh, uh, yang berdaftar di Malaysia Itu sebabnya uh, kita memberikan pertimbangan sewajarnya kepada uh, kumpulan ini Uh, dan uh, kita membuka untuk permohonan dan selepas mendapat semua data permohonan mereka, kita akan serahkan kepada pihak Kementerian Kewangan untuk uh, pertimbangan selanjutnya. Okay. Ada soalan berkenaan ini? Kita tak tahu berapa. Itu sebabnya uh, kita buka kepada permohonan uh, untuk kita kutip uh, permohonan-permohonan mereka. Jadi selepas permohonan baru kita dapat data berapa jumlah kumpulan ini. Maka kita akan serahkan kepada Kementerian Kewangan secara mingguan. Data-data yang kita kutip itu secara mingguan. Tiap-tiap minggu kita akan serahkan kepada Kementerian Kewangan. Jadi mungkin selepas 2-3 minggu kita boleh dapat tahu ada berapa ramai golongan ini. Jadi kita akan buka permohonan mulai esok mungkin menjelang akhir tahun uh, akhir bulan ini kita boleh uh, memberikan satu anggaran berapa ramai sebenarnya golongan ini yang memiliki uh, lesen memandu Singapura okey okey ini macam yang kedua saya nak uh, juga membuat sedikit susulan berkenaan dengan uh, pengumuman saya semalam uh, berkenaan dengan operasi besar-besaran yang kita akan lancarkan terhadap uh, kenderaan berat yang membawa had muatan uh, berlebihan. Uh, langkah ini memang uh, perlu diambil oleh pihak Kementerian Pengangkutan dan JPJ. Kerana kita tahu bahawa uh, isu dan juga masalah uh, muatan berlebihan ini menyebabkan banyak uh, uh, kemalangan, bukan saja kemalangan tetapi ia memberikan satu kos yang sangat besar kepada kerajaan dan juga kepada rakyat. Kerana kenderaan-kenderaan uh, berat yang membawa lebih muatan ini, dia cepat merosakkan jalan. Dan ini sering kali di uh, adu oleh pihak Kementerian Kerja Raya khususnya oleh JKR. Kerana JKR ada dia punya had. Dia tahu jalan dia, had muatannya berapa. Okay. Jadi kebanyakan rori-rori ini membawa had muatan berlebihan. Maka apabila dia membawa had muatan berlebihan, dia akan menyebabkan jalan akan rosak lebih cepat daripada sepatutnya. Dan kerajaan melalui JKR terpaksa membuat penyelenggaraan tambahan. Dan kadang-kadang selepas kita serenggara, tak lama kemudian dia berlubang-lubang. Terutamanya di kawasan-kawasan perindustrian dan kawasan-kawasan yang berdekatan dengan pelabuhan di mana kenderaan berat banyak. Dan juga kawasan-kawasan yang dekat dengan kuari dan sebagainya. Jadi jalan-jalan negeri kita, jalan-jalan Persekutuan dan jalan-jalan negeri kita Banyak menghadapi kerosakan Orang ramai selalu mengadu Mengapa jalan kat Malaysia ini berlubang-lubang Jadi antara punca Besar ialah kerana Masalah had Lebih muatan ini yang menyebabkan Keadaan jalan kita rosak teruk Apabila keadaan jalan Kita rosak teruk, bukan sahaja Dia memerlukan kos Penyelenggaraan yang lebih tinggi Dia juga menyebabkan ...satu risiko yang sangat besar kepada pengguna jalan raya. Khususnya penunggang motosikal. Okay. Ada pihak semalam mempersoalkan saya... ...mengapa kita punya fokus letak kepada kenderaan berat... ...bukannya kepada motosikal yang lebih banyak kemalangan. Saya nak katakan bahawa memang Kementerian Kepengangkutan... ...mengambil kira semua. Kita ada pelbagai langkah untuk semua jenis kenderaan. Semua jenis kemalangan. Memang kita fokus kepada semua jenis kemalangan. Motosikal pun kita fokus bagaimana nak tackle isu kemalangan motosikal. Tetapi jangan lupa isu had muatan lebihan ini dia menyebabkan kerosakan jalan. Dan apabila kerosakan jalan kadang kala dia menimbulkan risiko kepada pengguna jalan raya, khususnya penunggang-penunggang motosikal. Apabila keadaan gelap, keadaan hujan, tambah pula dengan jalan rosak, berjalan berlubang-lubang, risiko untuk seseorang penunggang motosikal itu jatuh dan terlibat dalam nahas kemalangan sangat tinggi. Itu sebabnya kita nak melancarkan satu gerakan, satu operasi besar untuk menangani isu ini. Saya faham bahawa sebenarnya pemandu-pemandu roli juga tak mahu mengambil muatan berlebihan. Syarikat-syarikat pengangkutan juga tak mahu. Tetapi kadang-kadang mereka terpaksa kerana pemilih-pemilih kargo menekan mereka dari segi kos dan sebagainya. Dan apabila ada persaingan daripada syarikat-syarikat pengangkutan ataupun syarikat-syarikat lori yang lain, semua mereka tepak uh, uh, mengambil ataupun membenarkan lebih muatan uh, diangkut uh, melalui kenderaan mereka. Jadi saya nak ingatkan bahawa pendekatan kita ini bukan hanya melibatkan syarikat uh, pengangkutan dan juga pemandu lori. Kita juga akan tackle daripada punca itu, daripada sos itu. Maksudnya, kita juga nak memberikan peringatan dan amaran kepada kilang-kilang, kepada pemilik-pemilik kuari, khususnya pemilik kuari pasir, kuari batu dan sebagainya, supaya jangan memaksa syarikat-syarikat pengangkutan mengambil lebih daripada hak muatan. Dan JPJ akan berjumpa dengan industri-industri ini. Khususnya industri kuari, industri besi, Uh, dan beberapa lagi industri yang kita kena pasti banyak terlibat dalam muatan berlebihan ini. Jadi JBJ akan panggil mereka, akan bagi peringatan kepada mereka dan seperti yang saya katakan, amaran terapu kita berikan supaya jangan langgar uh, masalah ini, jangan langgar uh, had lebih muatan ini dan kita akan mengambil tindakan yang lebih tegas selepas ini. Dan saya juga nak ingatkan kepada consigner dan consignee sekarang ini apabila kesalahan seperti had melebihi muatan ini Tindakan hanya dikenakan kepada pemandu dan juga syarikat Pemilik permit kenderaan tersebut Tetapi kita sedang berangka Untuk melihat bagaimana undang-undang dipindah Supaya consigner dan consignee Iaitu pengirim barangan dan juga penerima barangan Juga perlu ada liability Perlu ada tanggungjawab Supaya seluruh ekosistem itu Dia mesti patuh supaya mesti sama-sama menjaga keselamatan pengguna jalan raya sama-sama patuh supaya tidak mengambil muatan yang berlebihan. Dan ini juga kita nak laksanakan supaya kita nak menggalakkan dasar kita iaitu road to rail. Kita nak menggalakkan kargo-kargo yang berat ini, kargo-kargo yang membahayakan ataupun berat supaya diangkut melalui landasan kereta api, bukannya melalui uh, jalan raya. Jadi ini selari dengan dasar kita root to real. Jadi saya harap uh, penjelasan ini uh, dapat memberikan satu uh, penjelasan kepada uh, pelbagai pihak untuk memahami mengapa tindakan tegas ini diambil. Okey. Okey. Terima kasih. Okey, terima kasih banyak.